Scoot you a dog, wey. Kau cakap tu baca pernah mulut dia sampai tak, wey? Ya. Rest, Iba. Rest, Kibi. Hello guys, once again welcome back. To guys, my question video kan di fat fat be upload be boleh na pare. Aj tu mui je last time mui busi jadam de rice local rice kan na na kunde la na ani ke na thake tu stock de store rakhi dia pra. Olop sukai ke na mui babna kora tu kunde wana ki. Kali bi tu kali mui ama kan lo kore jai ke na lo. Skojura jau koi. Kore na bunje. Skoti dekhle di jau koi she. Ta ekla uthi ke na jase. Aji na poncho na ge kordo. Ah. Tapi na skuti corapai olop, oli tu kipas na, na pari kena si. Aro itu di dulu lagi lagi. Ama nak kau jawab kau je, aja na punju lagi. Tu mai kita jual, tu mai kita jual. Light, atos light. Tawa le. Iya, ikut jauh je. Tapi ikut jauh si. Iya. Iya. I see. Iya. Kori tu ikut jualan sih. Jauh tu tapi ikut jauh si. Kau cakap tu baca pernah mulut dia sampai tak, wey? Ya. Rest, Iba. Rest, Kibi. Mui, mui sekut dia jalan sini. Otak kan agak jauh ni. Jabi, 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 jabi. Jabi. Asyik banget, jabi. Jabi, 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 jabi. Syaitan tu. Mula kali lebih lagi ni. Tapi boleh kaya nak pelak tu. Cuma say, say. Tidak boleh. Mana ye? Mana dikira bang? Kunci kita. So guys, kita kita boleh berjalan ke negeri. Kunci kita mau ye. Itu suka boleh kerana itu na mula-mula dia cobal tu asal lebih bishu cuto apa amak hendak kori na mula dah orang amak hendak kori lupa lagi itu. Cina. Cina. Mula. Macam la itu kongun itu space ini naik jatuh naik lebih mui terus teman upur dia jual lemon naik. Aro terus tapi je mami flower garden na pokan kiki pagi kena jatuh naik. Jom mui itu suka boleh saya mui itu mui lah garis itu parku kena rakyat udah garis bahar depan polisnya. Pernah video keluar lama tapi tak keluar lagi tak keluar. Just got to get out of the snow.
Thank you so much. I will see you in the next video. Bye bye.